Hello, Assalamualaikum semua. Welcome back to Finvision YouTube channel di mana kita akan bahaskan tentang MCU News, MCU Rumors dan juga MCU Theory, right? So, as you guys tahu that sekarang ini di San Diego telah berlangsungnya satu event yang besar in terms of comic, iaitu SDCC, San Diego Comic Con, dan telah berlangsung selama 2 hari. Tapi overall dia akan event tersebut akan habis pada hari yang keempat lah. So, sekarang ni dah 2 hari dah berlepas, tinggal lagi 2 hari. Dan pada hari yang kedua, semalam lah, literally awal pagi tadi, telah didedahkan kepada kita semua few Marvel projects in terms of animation. And due to that, aku akan dedahkan beberapa news lah yang berkaitan dengan Marvel animation. So kita first and foremost, kita pergi kepada I Am Groot. So literally I Am Groot akan keluar di Disney Plus pada 10 Ogos ini, dan dia akan datang di Disney Plus right sebelum She-Hulk. Dan yes, of course, kalau kita cakap pasal I Am Groot, habis tu ni kan series ada berapa episod. So I Am Groot mempunyai 5 episod saja, dan belum pasti berapa minitkah runtime yang akan bagi for each episode. Dan juga sudah dikonfirmkan Bradley Cooper akan tiba di grup I Am Groot itu sebagai Rocket. Tetapi tidak dipastikan adakah dia akan muncul dalam satu episod saja ke ataupun ke 5 episod tersebut. Kita belum tahu about that thing. So seterusnya kita akan bincangkan sedikit tentang Spider-Man Freshman Year. So literally Spider-Man No Way Home telah habis kan, dan kita tak tahu literally bilakah Spider-Man Tom Holland akan tiba. Tapi tak apa, kita letak ke tepi dulu. Kita akan bercakap tentang Spider-Man Freshman Year. Spider-Man still Spider-Man kan, walaupun ianya dalam bentuk animation. So literally Spider-Man Freshman Year ni mengisahkan apa? Ia mengisahkan sebuah animasi yang menceritakan the journey yang dilalui oleh seorang lelaki yang bernama Peter Parker sebagai seorang Spider-Man pada tahun pertamanya. Literally konsep dia sama macam Batman Batman Robert Pattinson, cuma yang tu tahun kedua, yakni tahun yang pertama, dan di dalam animation, bukannya live action. Dan kalau korang tengok sekarang ini adalah a closer look untuk Peter Parker yang kita akan peroleh di dalam series ni. Ya, nampak begitu kacak and Peter Parkeristic. If benda tu make sense lah. Dan juga dia semalam didedahkan jugalah Peter Parker punya homemade punya suit, which is nampak ada beberapa peralatan yang digunakan oleh Peter Parker. Tak sama macam Spider-Man Homecoming, but literally there is a lot of tools yang dia gunakan sebagai seorang Spider-Man. Tapi tak apa, dalam series tersebut Spider-Man ataupun Peter Parker akan memperoleh pelbagai suit, beberapa suit lah, to be honest. Dalam 5 suit macam tu, kalau korang tengok sekarang ini adalah beberapa suit yang Peter Parker akan peroleh untuk menjadi Spider-Man. Itu tak juga Marvel Studios telah mendedahkan animated line-up untuk kawan-kawan Peter Parker dalam series ni, iaitu Harry Osborn. Of course, Harry Osborn memang kena ada. Harry Osborn, Amadeus Cho daripada She-Hulk, dan juga Nico Minoru. Dan kalau kita cakap pasal kawan, takkanlah tak ada musuh, takkan tak ada villain. Of course, kita juga ada villain. Dan villain-villain yang akan muncul dalam Spider-Man Freshman Year juga merupakan villain yang sangat ikonik untuk karakter Spider-Man ini. Contohnya seperti Doc Ock ada dalam tu, Scorpion pun ada dalam tu, dan juga Rhino pun ada di dalam Spider-Man Freshman Year. Dan ada a few villain lagi lah yang akan muncul dalam Spider-Man Freshman Year. Selepas itu, Doctor Strange juga akan dikabarkan akan muncul dalam Spider-Man Freshman Year ni. Tapi ianya menjadi satu kesaksian, adakah ini ada Doctor Strange yang sama seperti dalam MCU ataupun ianya tak langsung. Selepas tu kita juga ada Charlie Cox akan muncul sebagai voice actor kepada satu karakter yang bernama Daredevil di dalam Spider-Man Freshman Year ini. Dan apa yang lagi menarik tentang Spider-Man Freshman Year ini, tentang storyline tersebut. Storyline ni, kalau kita tahu that Spider-Man dalam MCU, Spider-Man bertemu dengan Tony Stark untuk mendapatkan equipment, untuk mendapatkan suit yang really advanced dan sebagainya. But in this series, dalam animation series ini, Spider-Man ataupun Peter Parker akan berjumpa dengan Norman Osborn. Adakah Norman Osborn akan be the one sama seperti Tony Stark dalam series ni? Kita belum pasti tentang itu. Tapi as you see right now, bergambar yang aku sedang tunjukkan sekarang ini adalah Peter Parker dan juga Spider-Man yang sedang berinteraksi dengan Norman Osborn. So the question is, adakah all of these thing canon dengan apa yang MCU tawarkan? My jawapan kepada benda ni, aku pun tak sure about this thing. Sebab kalau kita tengok sekarang MCU dengan animation series ni, dia nampak tidak tally. Sebab Peter Parker pergi berjumpa dengan Tony Stark bukannya dengan Norman Osborn. Tapi ianya tidak mustahil kalau
this series merupakan satu prequel ataupun satu reference kepada kita semua tentang apa yang akan jadi in the live action later. Tapi kita tak tahu, benda ni masih tak dikonfirmkan oleh sesiapa. Selepas itu, kita sama juga dengan series animasi What If. What If, siapa tak suka What If? What If mendapat rating yang agak tinggi daripada aku since Marvel Studios memperkenalkan series-series di Disney Plus. Dan What If memperoleh rating sebanyak 9/10, dan aku really suka series animasi What If. Dan kalau korang tahu What If sebenarnya, What If yang sekarang ni akan keluar, What If akan keluar pada tahun 2023, awal tahun 2023. Sepatutnya series animasi What If akan keluar pada tahun ni, akan tapi ianya didelay pergi ke 2023. Ada orang yang mengatakan ini adalah bad news, ada juga yang mengatakan ini adalah good news. Bagi aku, this is a good news, so that sepanjang tahun ni, sepanjang tahun 2022 ini, kita tidak pihak-pihak di atas sana tidaklah menawarkan produk-produknya ataupun projeknya yang begitu mampat. Faham tak maksud aku? Kalau kau faham, kau faham. Kalau tak faham, tak apa. Dan juga season 3 juga dalam proses development lah, tetapi tiada lagi confirmation lah about that thing. In addition, untuk semua benda ni, Total Film sudah confirmkan tema untuk What If season yang kedua ini, iaitu Saving the Multiverse, One Universe at a Time, yang akan mempamerkan karakter-karakter seperti Hela, Scarlet Witch, Iron Man, Black Widow, Doctor Strange dan banyak lagi. Dan juga lepas tu, discussing film juga telah mendedahkan beberapa senario ataupun scene yang akan terjadi di dalam series animasi What If. Contohnya seperti Odin versus the Mandarin. Selepas tu kita juga ada Hela, the background story of Hela. Selepas juga itu juga kita ada Captain Carter bertemu dengan Winter Soldier. What If? Okay. Dan selepas itu juga kita ada Tony Stark yang akan pergi berjumpa dengan Hulk dan juga Valkyrie di satu planet yang bernama Sakaar. Instead of Thor yang pergi jumpa dia, kali ni Tony Stark pula yang pergi jumpa dia. Dan juga tambahan kepada itu, Murphy Multiverse juga telah mendedahkan all of this thing diinspirasikan oleh 1602 comic storyline, di mana timeline ini diambil ketika Marvel Hero wujud pada zaman Elizabeth. Zaman Elizabeth ni literally zaman Ratu dulu di England. Dan kalau dalam komik, Doctor Strange menjadi seorang ahli fizik kepada Ratu di England pada waktu itu. Sebab literally pada waktu itu kuasa ataupun magic dan sebagainya itu dianggap something yang really fiction, something yang tak betul at all. So okay, kita akan tengok apa yang series animasi What If ini akan tawarkan kepada kita pada awal tahun 2023. Selepas itu, my friend, kalau kita cakap pasal series animasi What If kan, aku rasa one of the best episode juga dalam series animasi What If adalah What If the Earth's Mightiest Hero become zombie. Yes, bila kita cakap pasal zombie, aku nak bercakap tentang Marvel Zombie. So literally komik Marvel Zombie merupakan salah satu komik yang diminati ramai juga. And due to that, Marvel Studio telah keluarkan satu series Marvel Zombie kepada audience dan juga kepada fans. Dan apa yang lagi menarik lagi tentang Marvel Studios Marvel Zombie ini adalah Marvel Zombie ini mendapat rating R-rated, yang mana R-rated ini dianya seolah seumpama sebuah filem Deadpool. Faham tak maksudku? So by that thing is series Marvel Zombie ini akan menawarkan a lot of brutal moment, a lot of blood dan sebagainya. Aku harap itu mencapailah expectation yang kita harapkan daripada R-rated itu. Dan ini akan membuka peluang kepada Marvel Studios kalau dia nak buat movie ataupun series after this R-rated. Sebab ini nampaknya Disney telah berkembang dia punya minda untuk menawarkan filem-filem di dalam wide scope age. Cakap pasal zombie kan, zombie apa yang akan muncul lah Wafi? Zombie akan muncul adalah Wanda Maximoff, Ghost ada, Hawkeye pun ada, Abomination. Nampak Ghost ni nampak sangat menarik. Okay. Lepas tu kita ada Captain Marvel, kita juga ada Captain America tanpa kaki. Sebab kita tengok series animasi What If, Captain America terbelah dua sebab baki baling ship tu kan, korang ingat tu kan. Lepas tu kita juga ada Ikaris dan juga ramai lagi. Ya, kalau cakap pasal zombie apocalypse dan sebagainya, of course kena ada survivor baru jadi cerita zombie kan. So antara survivor yang akan muncul dalam series tersebut adalah Yelena Belova, Kate Bishop, Jimmy Woo, Shang-Chi, Kamala Khan ataupun Kate Khan,
Death Dealer, Red Guardian dan juga Aquafina daripada filem Shang-Chi. Wah, begitu banyak sekali survivor yang akan membunuh zombie-zombie superhero ini. Dan ya, sudah dikonfirmkan that Marvel Zombie ini akan keluar di Disney Plus pada tahun 2024, which is lambat lagi sebenarnya. Yes, last but not least, salah satu animasi series yang kita juga harapkan adalah X-Men 97 Animated Series. Ini merupakan salah satu series mutant yang diminati ramai pada tahun 97 pada tahun 90-an dululah. Masa tu aku tak lahir lagi, so aku tak betul-betul membesar dengan this kind of series. Siapa yang membesar dengan this series, komen kat bawah. So sudah dikonfirmkan that X-Men Animated Series ini ataupun X-Men 97 ini akan muncul di Disney Plus pada fall pada tahun 2023. Tak lama lagi kita akan dapat ni dulu, baru kita dapat Marvel Zombie. And juga second season pun dah dalam development. Okay, dah belum keluar official lagi, dah dapat season yang kedua. I think that this animated series akan jadi gempak lah. Dan yes, Marvel Studio telah mendedahkan kepada kita semua line up untuk Disney Plus X-Men 97 ini, which is Rogue ada, lepas tu kita ada Gambit, kita ada Wolverine, kita juga ada Jubilee, Cyclops, Storm, Jean Grey dan juga Beast. Ini adalah line up yang kita akan nampak di dalam X-Men 97 nanti. Selepas itu ada juga Nightcrawler pun ada, Cable, Bishop, Morph, Forge dan juga Sunspot akan hadir di dalam series animasi ini. Talking about hero, talking about mutant yang baik, of course ada yang jahat. Villain pun mesti ada dalam series ini kan. Antara villain-villain yang akan muncul dalam series animated X-Men ini adalah Sebastian Shaw. Selepas tu kita juga ada Emma Frost, kita juga ada Callisto, Val Cooper dan juga Mr. Sinister. Sebenarnya dalam X-Men ini antara villain-villain yang quite famous dan juga ikonik lah. Dan last but not least, kita mendapat satu close-up shot yang sangat membakar, iaitu Magneto. Magneto, ketua kepada X-Men di dalam X-Men 97 Animated Series ini. Dahsyat. So aku macam terfikir, dengan adanya all of this series X-Men 97 Animated Series ini, adakah nanti kita akan peroleh satu movie live action of X-Men? Adakah ini adalah salah satu teasernya kepada kita semua? Well, aku rasa kita akan nantikan dulu pasal benda tu, news all of those things. Tapi ini adalah merupakan news yang akan news yang aku mahu sampaikan kepada korang semua yang berkaitan dengan animation series yang akan keluar pada waktu yang terdekat ini. So, apa pendapat korang tentang news ini? Adakah ini news yang bagus ataupun adakah ini news yang hypekan korang untuk pergi melihat series ini ataupun tak? Leave your comment down below. Aku nak tahu pendapat korang. So, kita jumpa lagi di video akan datang. Stay safe semua. Assalamualaikum dan bye-bye.